lepas, campur tangan dalam isu bayaran royalti minyak Kelantan setelah ianya disembunyikan Kerajaan Persekutuan sejak tahun 2002. Walaupun isu itu antara Kerajaan Negeri Kelantan dengan Kerajaan Persekutuan bukan isu parti, namun PAS selaku Kerajaan Negeri itu wajar membangkitkannya. PAS Kelantan terpaksa membuka perkara ini kepada rakyat kerana telah pun disenyap, didiamkan lebih daripada 2 tahun. Pengeluaran ini dah keluar lebih dari 2 tahun tetapi laporan-laporannya disembunyikan. Sebab itu dibuka. Jadi bila kita buka perkara ini bukan berarti kita nak buat satu cara yang luar daripada prosedur, tidak. Mengulas kenyataan Ketua Pembangkang Negeri Dato' Alwi Cik Ahmad yang menggesa PAS tidak menggunakan saluran ceramah membangkitkan isu berkenaan, Dato' Halim berkata PAS berhak memberitahu rakyat Kelantan sikap kerajaan pusat yang sebenar. Pengeluaran itu wujud, oleh kerana itu sepatutnya Petronas dan juga kerajaan pusat membuka sama ada di dalam laporan ekonomi keuangan di Kelantan supaya rakyat tahu. Kalau tidak, ia merupakan satu harta yang dicuri, yang disembunyikan, yang dilompatkan. Sebelum ini, Pengerusi Jawatankuasa Perancangan Ekonomi, Kewangan dan Kebajikan Negeri Kelantan, Datuk Husam Musa dalam persidangan DUN Kelantan memberitahu kerajaan negeri akan menggunakan saluran politik dan diplomasi untuk mendapatkan bayaran royalti minyak berjumlah RM1 bilion daripada kerajaan pusat. Beliau juga yakin Perdana Menteri akan mempertimbangkan surat yang diberikan oleh Menteri Besar Kelantan, Datuk Ni Abdul Aziz Nikmat.